Hai guys, hari ini Cegu berada di studio. Ya bada badu. Aus. Hari ini Cegu jadi koboi tau. Siapa dengan Cegu jadi koboi? Jadi kuboy, Ini hadiah daripada ambil pasien 26K. Oh, 26K hari itu kah? Untuk masa-masa dekat bendang, dia cakap dekat luar boleh pakai ni supaya kita tidak panas, tidak terkena kepala. Pergi cari ikan. Terima kasih ambil pasien. Rezeki selalu. Untuk kena nombor baru lah, beli untuk buka kau. Bling bling. Kita mau baru mai kamera on Singapura. Amin. Nah, kita bisi siapa? Indai Awin ni topi koboi Indai Awin. Lagi lang in jauh tu. Kita ada Ibu Bidik, kita ada Justin, kita ada Amit Pasin, Bosco, Sarukan dengan Ayah Bidik. Ayah Bidik baru mulai. Ni ya. Ambil di barang. Kain boleh juga nyaman. Ah, ni mau kain. Dah putus macam tu. Dah pulai mu sahing. Tak beli ke bahu nak kain betul. Oh, berau. Berau. Justin, how are you? Nya wan kak dia nya sama nya kuenya. Sebab pun. Santai-santai guys. Ini adalah barang pemberian dari orang peminat lah. Kawan YouTuber Kenny daripada Victoria Abin Channel. Terima kasih lagi kena kunyumai susup lah. Terima kasih. Tu hari siapa tu tadi? Kak Long Channel. Kak Long Channel. Terima kasih Kak Long Channel. Nanti kena ngulam ke tu? Yo. Nanti sambal. Kena ngulam comel. Komet sambal botol. Dayak. Wow. Wow. Tengok tu guys. Terima kasih. Tening. Wangi macam bau aiskrim. Oh. Memang wangi ni. Ini daripada Ilin Seli. Ilin Seli Channel. Yeah. Terima kasih Ilin Seli Channel. Ya, pada badu. Terima kasih. I love you. Terima kasih. Udah merit tu. Okay, lagi kami ngekak konten ngena tu. Wow. Thank you. Nyak dah cikgu, makainya dah. No, tugi. Tu hari peminat ayah bidik tu tadi nanti nemu yang ada terkejut ke airport beli emergency. Tu ya tu apa tahai sambal lah tu, tapi manis sedap. Penuh masuk ke enggak? Masuk di mulut. Sedap tahai. Di Limbang banyak orang jual tahai ni. Oh ya kecegu. Limbang paling famous tahai. Ikan tahai sedap tu. Okay. Lewin.